Baik, terima kasih rakan penyampai dan kasih berasa. Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita dan dapat dipastikan pada ketika ini negara kita masih lagi menerima pengaruh angin daripada arah timuran dengan kelajuan yang agak sedana sekitar 20 hingga 30 km sejam. Dan dengan keadaan angin yang kurang signifikan ini buat masa kini Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta laut bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Seterusnya kita beralih ke paparan imej satelit untuk melihat keadaan cuaca semasa pada pagi ini. Dan pada pagi ini alhamdulillah bagi negeri di bahagian utara sehingga ke negeri Selangor dalam keadaan yang agak mendung, manakala di negeri-negeri lain dalam keadaan yang agak cerah. Dan nampaknya hujan bersifat petir sedang berlaku di kawasan perairan negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak, yang mana keadaan ini adalah berbahaya kepada bot-bot kecil serta sukan dan rekreasi laut. Dan kita jangkakan hujan bersifat petir boleh berlaku di sebelah petang nanti di bahagian pedalaman pantai barat semenanjung Malaysia sehingga ke utara. Manakala di negeri Sarawak pula hujan boleh berlaku di bahagian barat negeri Sarawak. Manakala di negeri Sarawak di negeri Sabah pula hujan di satu tempat boleh berlaku di kebanyakan bahagian di negeri Sabah di sebelah petang nanti. Dan kita jangkakan keadaan ini berlaku menjelang pukul 4 sehingga ke pukul 6 petang nanti. Dan sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia.